Hello guys, welcome to my new blog. Today, good and video lana file be ang hinjawa chowmein jan lugi ne kai. So chowmein jan hum baitha ne kai. Ekono line thang na sian. Lai nai lamai thade. Today vi chowmein chong nai ar janai ko. Dai ang thang asne bazar aur chowmein packet line ne hinjawa dokani ko jan ne gaun ne chongan jan lugi ne kai. Kai ne packet ko bio deng. Gaun ne chongan gaun ne jan lugi deng ne. Chào mừng đến với chương trình. Chào mừng chào. Chúng tôi bị gọi. Đuôi ta. Đuôi ta. Số số thế nào số số. Kiếm ăn đâu mà. I'll go to the world. Dai is home and pick it whole up by the North Hanshi. Amazing, I delay. It's home in Tonan than I did. Had many good amusement. Bila salah bir ulang baik. Bisungnya saya aku mana saya dua ini lagi nak sekarang. Tadi dua ini zat. Dua ini kerana siang. Aora dua ini kerana siang. Nee dah sih dua ini kena nusung habis dong. Jas dah sih. Bahaya nih. Siria dah sih bahaya pun ada kerja jingok. Kerisikladak nasi kerisian gerada kebra. Aku senang begina makin gulai. Dah berjaya di sungai beri macam mana ke?
Thai jua sir, gila. Sub thar si chilo si. Ye min chitu mo min bi bu. Sub bay ane. Cha khai ke gam. Nei be mi wa ya sir. Za thua ke da. Za hang hang. Ayu, kon hai wo? ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है हमें शेर को डरा के दिखा अरे भैया तू क्या देख लियो खत्म Tawdi usi ba. Tung masih nanti ba. Wah, tu tu aja. Di siapa hidu? เออเลยเออคุณหมอได้ทําอะไรคุณหมอรับมือเนี่ยหนูมาถึงโอเคอ่ะนี่ชื่อมันกันป่ะใช่คุณคือพี่ชื่อมาเออได้ไป Dania, slow. Toko buku nak dah. Di sini kelas kan? Hah. Bisnya sih gitu. Anggur. Bisa, kemsin top suha. Bila izah bila. Bisa, kemsin top suha. Ayo, mama beli gaya pelajaran mama hara tak matang jam, mama bagi hak kepala. Lu guys, siapa ini dah? Siapa nasi? Bini bangal le, bini bangal le. Kau yang mana? Bisa rumput lau le. Mana aku jumpa? Kamu tak boleh. Macam mana? Kita belum susu tu di sini, aku boleh.
你干啥？你干啥呢？家宝，从今起来还这么能做，俺都困了都困死了。 Hello, nih, senang gak bisa bang, pura dong, ayo, siapa? Baik, keren ya? Tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, delapan belas, sembilan belas, dua puluh, dua puluh satu, dua puluh dua, dua puluh tiga, dua puluh empat, dua puluh lima, dua puluh enam, dua puluh tujuh, dua puluh delapan, dua puluh sembilan, tiga puluh, tiga puluh satu, tiga puluh dua, tiga puluh tiga, tiga puluh empat, tiga puluh lima, tiga puluh enam, tiga puluh tujuh, tiga puluh delapan, tiga puluh sembilan, empat puluh.